Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Saya harap murid-murid berada dalam keadaan yang sihat dan baik di samping keluarga tersayang. Walau di mana sekalipun kita berada, pembelajaran itu sangatlah penting. Baiklah murid-murid, cikgu akan memperkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu Nor Najatul Sima binti Mohtarudin dari SK Taman Bukit Indah, Ampang. Murid-murid boleh panggil saya dengan panggilan Cikgu Sima. Lebih mudah, bukan? Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan belajar tentang topik yang ke-10. Ia merupakan topik yang terakhir dalam Sains Tahun 1, iaitu Asas Binaan. Murid-murid, tentu murid pernah bermain permainan bongkah, bukan? Cuba murid-murid lihat gambar rajah kereta api yang telah saya sediakan. Ia dibina menggunakan bongkah-bongkah kayu. Bagaimana agaknya bentuk-bentuk asas dan bongkah-bongkah asas dapat digunakan untuk membina model kereta api ini? Murid-murid perlulah setia belajar bersama-sama dengan saya untuk mengetahui jawapannya. Saya harap murid-murid sudah bersedia dengan buku teks sains dan juga alat tulis. Baiklah murid-murid, apa agaknya objektif yang perlu kita capai di dalam topik ini? Terdapat 4 objektif yang perlu kita capai di akhir pembelajaran kita pada hari ini. Di dalam topik ini, pertama, kita perlu mengenal pasti bentuk-bentuk asas. Kedua, kita juga perlu mengenal pasti bongkah-bongkah asas. Selain daripada itu, kita juga akan mengenal pasti bongkah bentuk asas yang digunakan dalam objek baharu. Seterusnya, objek yang terakhir, kita juga perlu menyatakan kepentingan pelbagai bentuk bongkah. Keempat-empat objek ini perlu kita kuasai di dalam slot pada hari ini. Murid-murid, saya ada menerima sekeping kad ucapan sempena Hari Guru yang lalu. Apakah bentuk kad ucapan tersebut? Ya, ia berbentuk segi empat tepat. Apakah nama bentuk-bentuk asas tersebut? Mari kita lihat satu persatu. Bentuk asas yang pertama ialah segi tiga. Cuba murid-murid sebut sekali lagi. Segi tiga. Sekali lagi. Segi tiga. Ia mempunyai tiga sisi dan tiga bucu tajam berbentuk seperti pokok Christmas. Cuba murid-murid lakarkan bentuk segitiga di atas kertas kosong. Saya berikan masa 10 saat dari sekarang. Contoh objek berbentuk segitiga adalah seperti penyangkut pakaian, alat perkusi kerincing, stem berbentuk segitiga dan sesiko. Cuba murid-murid perhatikan di sekitar rumah kamu dan namakan satu contoh objek lain yang berbentuk segitiga. Bentuk asas yang kedua ialah segi empat sama. Cuba murid-murid sebut bersama-sama. Segi empat sama. Sekali lagi. Segi empat sama. Ia mempunyai
4 sisi yang sama panjang dan 4 bucu. Boleh kamu lakarkan segi 4 sama di atas kertas? Kita mulakan 10 saat dari sekarang. Oh ya, pastikan setiap sisi segi 4 sama mempunyai panjang yang sama. Contoh objek yang berbentuk segi 4 sama adalah seperti biskut berbentuk segi 4, jam dinding, bingkai gambar dan juga tingkap. Cuba murid-murid perhatikan di sekeliling kamu dan namakan satu contoh objek lain yang berbentuk segi 4 sama. Bentuk asas yang ketiga ialah segi 4 tepat. Cuba murid-murid sebut bersama-sama. Segi 4 tepat. Sekali lagi. Segi 4 tepat. Ia mempunyai dua sisi pendek dan dua sisi panjang. Jom kita cuba lakar bersama-sama segi 4 tepat di atas kertas. Pastikan dua sisi lebih pendek dan dua sisi lebih panjang. Bermula dari sekarang. Contoh objek yang berbentuk segi 4 tepat, pintu, papan putih, pembaris dan juga buku. Sekarang, cuba kamu perhatikan di sekitar rumah kamu dan namakan satu contoh lain yang mempunyai bentuk segi 4 tepat. Bentuk asas yang terakhir ialah bulatan. Cuba murid-murid sebut bersama-sama saya. Bulatan. Sekali lagi. Bulatan. Bulatan tidak mempunyai sisi. Tidak pendek mahupun panjang. Tidak bersudut serta tajam. Cuba kamu lakarkan bulatan di atas kertas. Kamu tidak perlu menggunakan pembaris untuk melakar bulatan. Apa agaknya contoh objek yang mempunyai bentuk bulatan? Contoh objek yang berbentuk bulatan adalah seperti roda, jam dinding, butang baju dan juga duit shilling. Murid-murid yang saya sayangi, tahukah murid-murid bahawa daripada bentuk-bentuk asas, kita dapat membentuk bongkah-bongkah asas? Terdapat pelbagai bongkah bentuk asas digunakan di sekeliling kita. Cuba murid-murid lihat gambar taman permainan yang dipaparkan. Apakah bongkah bentuk asas yang terdapat di dalam gambar tersebut? Boleh kamu namakan? Di dalam gambar tersebut, kita dapat lihat bongkah seperti kubus, kuboid dan piramid. Mari kita lihat satu persatu. Bongkah bentuk asas yang pertama ialah piramid. Cuba murid-murid sebut sekali lagi. Piramid. Piramid mempunyai satu puncak runcing dan mempunyai tapak berbentuk segi empat. Antara contoh objek yang mempunyai bentuk bongkah piramid ialah piramid Giza di Mesir dan juga kemah. Cuba kamu namakan contoh objek lain yang mempunyai bentuk bongkah piramid. Bongkah bentuk asas yang kedua ialah kuboid. Mari sebut semula bersama-sama dengan saya. Kuboid. Sekali lagi. Kuboid.
Kuboid kelihatan seperti bongkah. Ia memerlukan 4 segi 4 tepat dan 2 segi 4 sama untuk membentuk kuboid. Apakah contoh-contoh objek yang mempunyai bentuk kuboid? Contohnya seperti kotak tisu dan juga kotak pensel. Adakah kotak pensel kamu juga berbentuk kuboid? Bongkah bentuk asas yang ketiga ialah kubus. Mari kita sebut bersama. Kubus. Sekali lagi. Kubus. Cuba kamu kira berapakah segi empat sama yang diperlukan untuk membentuk sebuah kubus? Ya, betul. Kita memerlukan 6 segi empat sama untuk membentuk sebuah kubus. Antara contoh objek yang berbentuk kubus ialah seperti dadu dan kub ais. Cuba kamu namakan contoh objek lain yang berbentuk kubus. Bongkah bentuk asas yang keempat ialah prisma. Cuba sebut bersama-sama dengan saya. Prisma. Ulang sekali lagi. Prisma. Prisma terdiri daripada 3 segi 4 tepat dan 2 segi 3. Contoh-contoh objek yang berbentuk seperti prisma ialah seperti kemah dan juga bumbung rumah. Cuba kamu lihat bumbung rumah kamu. Adakah ia berbentuk prisma? Kenapa agaknya? Nanti kita akan tahu jawapannya. Tunggu ya. Oh ya, boleh kamu namakan contoh objek lain yang berbentuk prisma? Bongkah bentuk asas yang kelima ialah sfera. Cuba kamu sebut bersama-sama saya. Sfera. Ulang sekali lagi. Sfera. Sfera merupakan sebuah bongkah yang istimewa dan unik. Ia tidak mempunyai tapak. Apa agaknya contoh objek yang berbentuk sfera? Ya, antaranya adalah seperti bola dan buah tembikai. Oh ya, bumi kita juga berbentuk sfera, bukan? Cuba kamu namakan contoh objek lain yang berbentuk sfera. Bongkah bentuk asas yang keenam ialah kon. Mari sebut bersama-sama dengan saya. Kon. Ulang sekali lagi. Kon. Bentuk kon hampir sama seperti piramid. Iaitu, ia juga mempunyai satu puncak. Tetapi, kon mempunyai tapak bulatan. Terdapat banyak objek yang mempunyai bentuk kon. Antaranya ialah makanan kegemaran kamu, iaitu aiskrim kon. Selain daripada itu, Skittle juga berbentuk kon. Boleh kamu namakan objek lain yang berbentuk kon? Bongkah bentuk asas yang ketujuh dan yang terakhir ialah silinder. Mari sebut bersama-sama saya. Silinder. Sekali lagi. Silinder. Silinder berbentuk panjang dan mempunyai dua bulatan. Antara contoh objek yang berbentuk silinder ialah tin aluminium dan juga bateri. Terdapat banyak lagi contoh lain bagi objek berbentuk silinder. Cuba kamu namakan. Baiklah murid-murid, kita telah pun mempelajari 7 bongkah bentuk asas. Murid-murid yang saya sayangi, adakah kamu masih bersama-sama dengan saya? Tahukah murid-murid bahawa kita juga boleh membina
binaan baharu menggunakan bongkah-bongkah bentuk asas yang telah pun kita pelajari sebentar tadi. Selain daripada rumah, terdapat banyak lagi binaan lain yang boleh kamu bina menggunakan bongkah bentuk asas. Contohnya seperti robot, istana, kereta dan pelbagai lagi. Mari kita sama-sama membuat aktiviti membina robot. Alat dan bahan yang diperlukan ialah pensel, kertas putih untuk melakar dan juga beberapa jenis bongkah. Di hadapan saya terdapat beberapa buah bongkah iaitu 2 kubus, 1 silinder dan 3 kuboid. Mari kita cuba melakar reka bentuk robot terlebih dahulu. Selepas itu, bolehlah kita membina robot tersebut menggunakan bongkah asas yang disediakan berdasarkan lakaran yang telah pun dibuat. Dah siap. Ini adalah contoh rekaan robot dari bongkah asas. Saya pasti murid-murid yang menonton hari ini lebih bijak dan kreatif untuk mereka cipta binaan sendiri menggunakan bongkah bentuk asas. Baiklah murid-murid yang saya sayangi. Apakah kepentingan bentuk bongkah dalam kehidupan seharian kita? Kenapa agaknya objek di sekeliling kita terdiri daripada pelbagai bongkah bentuk asas? Cuba kamu lihat bola yang saya pegang ini. Kenapa agaknya ia berbentuk sfera? Murid-murid, objek dibuat menggunakan bongkah bentuk asas mengikut kegunaannya. Untuk memahami dengan lebih mendalam lagi, jom kita perhatikan situasi yang dipaparkan. Kelihatan seorang murid sedang menyepak bola yang berbentuk sfera. Sementara seorang murid lagi cuba untuk menyepak bola yang berbentuk kubus. Berdasarkan gambar, jelas menunjukkan bola berbentuk sfera lebih mudah bergolek apabila disepak. Sementara bola berbentuk kubus sukar bergolek apabila disepak. Oleh sebab itulah bola dibuat dalam bentuk sfera. Mari kita lihat situasi kedua. Cuba murid-murid perhatikan kedua-dua jam meja yang dipaparkan di dalam gambar rajah. Jam yang berbentuk kuboid terletak dengan baik di atas meja. Sementara jam yang berbentuk silinder tidak terletak dengan baik dan mudah tergolek. Oleh sebab itulah jam meja lebih sesuai dibuat dalam bentuk kuboid. Baiklah murid-murid sekalian, mari kita lihat contoh situasi yang lain bagi mengkaji dengan lebih mendalam tentang kepentingan bentuk bongkah dan kegunaannya.
Cuba kamu lihat paparan yang ditunjukkan. Tandakan pada bongkah bentuk asas yang sesuai dengan situasi yang dipaparkan. Situasi pertama. Di antara kotak berbentuk kuboid dan kotak berbentuk silinder, yang manakah lebih sesuai untuk menyimpan buku? Betul. Ini adalah kerana kotak berbentuk kuboid mempunyai ruang yang lebih besar di samping mempunyai bentuk yang lebih kurang sama dengan buku-buku yang perlu disusun. Jadi, kotak berbentuk kuboid lebih sesuai digunakan untuk menyimpan buku. Bagaimana pula dengan situasi kedua? Cuba kita lihat gambar rajah yang dipaparkan. Antara kuboid dan prisma, yang manakah lebih sesuai untuk dibuat bumbung rumah? Ya, prisma lebih sesuai digunakan sebagai bumbung rumah berbanding kuboid. Ini adalah kerana model rumah berbentuk prisma adalah lebih stabil dan kukuh. Selain daripada itu, jika bumbung berbentuk prisma, apabila hujan turun, air hujan akan mengalir turun dengan lebih mudah. Sekiranya bumbung berbentuk kuboid, ia akan menyebabkan air hujan sukar mengalir turun dan menyebabkan air bertakung di atas bumbung rumah. Ia mungkin akan menyebabkan masalah lain seperti pembiakan nyamuk Aedes. Kerana itulah kebanyakan rumah di negara kita mempunyai bumbung berbentuk prisma. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama uji kefahaman masing-masing di dalam topik ini dengan menjawab beberapa soalan. Saya harap murid-murid semua sudah bersedia. Soalan yang pertama, nyatakan bentuk asas bagi setiap objek di bawah. Sesiku, wang kertas dan buah oren. Murid-murid semua, sudah ada jawapannya? Mari kita semak jawapannya. Bentuk asas bagi sesiku ialah segitiga. Bentuk asas bagi wang kertas pula ialah segi empat tepat. Dan bentuk asas bagi buah oren pula ialah bulatan. Bagaimana dengan jawapan murid-murid? Dapat menjawab dengan mudah, bukan? Mari kita jawab soalan kedua pula. Bersedia ya? Perhatikan gambar jam yang dipaparkan di dalam gambar rajah di bawah. Soalannya, A. Berapakah bentuk asas yang dapat dikenal pasti? Dan soalan B. Nyatakan bentuk asas tersebut. Murid-murid sudah siap menjawab? Ingin tahu jawapannya? Mari kita semak jawapan kamu. Berapakah bentuk asas yang dapat dikenal pasti pada jam? Jawapannya ialah 3. Soalan B pula. Nyatakan bentuk asas tersebut. Jawapannya ialah segi 3, bulatan dan segi 4 tepat. Jom kita cuba soalan ketiga pula. Nyatakan bongkah bentuk asas bagi setiap objek di bawah. Objek A, objek B dan juga objek C. Murid-murid sudah ada jawapannya? Baiklah,
Mari kita semak. Bongkah bentuk asas bagi objek A ialah piramid. Sementara bongkah bentuk asas bagi objek B pula ialah sfera. Dan objek C pula bongkah bentuk asasnya ialah silinder. Bagaimana dengan jawapan murid-murid? Betul semua? Bagaimana latihan kefahaman setakat ini? Dapat menjawab dengan mudah, bukan? Mari kita menjawab soalan yang terakhir untuk topik ini. Antara berikut, kotak yang manakah yang sesuai untuk menyimpan buku? Kotak P atau kotak Q? Sudah bersedia dengan jawapan kamu? Jom kita semak. Antara kotak P dan kotak Q, kotak P lebih sesuai digunakan untuk menyimpan buku lama. Ini adalah kerana bentuk kuboid boleh memberi ruang yang lebih besar untuk menyimpan buku. Bagaimana dengan latihan uji kefahaman kita hari ini? Tentu ramai yang dapat menjawabnya dengan betul, bukan? Tahniah kepada murid-murid yang dapat menjawab soalan uji kefahaman dengan betul. Bagi yang belum menguasai, tidak mengapa. Teruskan ulang kaji dan bertanya guru atau ibu bapa sekiranya masih tidak faham. Baiklah murid-murid, belajar sudah, buat latihan pun sudah. Sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, mari kita cuba ingat semula sekali lagi apa yang kita belajar hari ini. Pertama, terdapat empat bentuk asas iaitu segi tiga, segi empat sama, segi empat tepat dan bulatan. Kita juga telah mempelajari terdapat tujuh jenis bongkah bentuk asas iaitu kubus, kuboid, piramid, prisma, kon, silinder dan sfera. Selain daripada itu, kita juga belajar tentang objek baharu boleh dibina menggunakan beberapa bongkah bentuk asas. Kita boleh mereka cipta pelbagai jenis binaan baharu menggunakan bongkah bentuk asas. Dan yang terakhir, kita juga telah mempelajari bahawa objek dibuat menggunakan bongkah bentuk asas mengikut kegunaannya. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Saya harap murid-murid dapatlah menggunakan ilmu yang dipelajari untuk membantu ibu dan ayah serta dapat mereka cipta binaan yang dapat memberi manfaat kepada diri sendiri, ibu bapa, sekolah mahupun negara. Sehingga kita berjumpa lagi. Salam sayang daripada saya, Cikgu Sima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye!